Nama robot saya ialah Robot. Robot saya diperbuat daripada kertas, kad manila dan kertas aluminium. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu 1 pentagon, 2 heptagon, 1 heksagon dan 2 oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana ia seimbang dan stabil untuk membuat kerja. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk melaksanakan tugas dengan lebih cepat dan dapat laksanakan tugas berulang kali dengan memberi kejituan yang tinggi ketika dalam kawalan. Assalamualaikum semua. Nama saya Nurul Adilah Marsha binti Mafazlan. Tajuk tugas yang saya ingin terangkan ialah robot saya. Nama robot saya ialah Laira Fan. Robot saya diperbuat daripada pelitup bekas plastik dan plastik aluminium. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu pentagon dan heksagon. Robot saya sangat istimewa kerana ia mempunyai kaki yang panjang untuk bergerak pantas, tangannya pendek untuk melakukan kerja-kerja seharian. Terdapat juga nut di bahagian belakang robot untuk penyimpanan peralatan bagi memudahkan melakukan sesuatu kerja. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk memudahkan setiap kerja-kerja yang kita lakukan dapat disiapkan dengan awal, teratur dan kemas. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ida Umair Habibi Jemani Akmal dari Kuala Sekolah Kebangsaan SK Sungai Situ Utara. Nama robot saya ialah Bibot. Untuk menghasilkan robot ini, saya menggunakan bahan-bahan terbuang seperti nut-nut yang terbuang, pelekat tulen cahaya dan pengikat kabel. Bentuk poligon sekata pula yang saya gunakan untuk menghasilkan robot ini ialah poligon heksagon. Bilangan poligon heksagon yang saya telah gunakan ialah 17. Keistimewaan robot saya ialah ia mempunyai sayap yang mampu terbang sepantas helang. Ia juga boleh dikenali sebagai robot yang memantau keadaan sekeliling. Robot ini banyak digunakan oleh manusia dalam menjimatkan kos, tenaga dan sebagainya. Terima kasih untuk menonton. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Nama saya Raisya Ariana binti Rahimi. Hari ini saya ingin menceritakan mengenai robot saya. Nama robot saya ialah Robot Poli. Robot saya diperbuat daripada aluminium foil, kertas cardboard dan pembalut coklat. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu 1 bentuk poligon pentagon, 9 bentuk poligon heksagon dan 2 bentuk poligon oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana dia dapat menentang wabak COVID-19 dalam kehidupan seharian kita. Dan kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk membantu rutin harian. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama robot saya Lily. Robot saya diperbuat daripada kertas aluminium. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu poligon, heptagon, heksagon, pentagon dan oksagon. Robot saya sangat istimewa kerana mempunyai 3 kepala kerana dapat meramal masa depan dan 4 mata supaya dapat melihat benda tersembunyi. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk meringankan bebanan tugas harian di samping mempercepatkan proses kerja dengan lebih mudah dan teratur serta menghasilkan mutu kerja yang lebih baik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Saya ucap kepada Hai. Nama robot saya ialah Multibot. Robot saya dibuat daripada kertas kardboard, kertas keranjang dan pelekat. Aluminium nak terbang dan pelekat. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu pentagon, heptagon, heptagon dan oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana ia boleh bertukar menjadi kenderaan pelbagai guna seperti lori, caravan dan kenderaan lain lagi. Selain itu, robot saya boleh menjadi sebagai robot pengawal keselamatan saya kerana mempunyai tubuh badan yang besar, tangan dan kaki yang panjang dan pantas untuk mencapai dan musuh dan memusnahkan musuh. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk mencipta masa dan tenaga bagi melaksanakan tugas dengan lebih cepat dan pantas. Robot saya ialah robot besi.
Robot saya diperbuat daripada kertas aluminium, kertas keras dan pita pelekat. Robot saya mempunyai bentuk poligon terkaca iaitu oktagon, pentagon, heptagon dan pentagon. Robot saya sangat istimewa kerana mempunyai kaki yang panjang supaya boleh berlari dengan pantas. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk menolong manusia dan supaya dapat bekerja dengan lebih pantas di samping dapat memenuhi kehendak manusia selain itu. Robot juga dicipta supaya dapat menyenangkan kerja manusia dan juga dapat membantu orang ramai seperti membalikkan lampu, mengangkat kotak yang berat dan sebagainya. Robot juga dapat menolong aktiviti yang manusia tidak dapat melakukan seperti memanjat tempat yang tinggi, mengangkat benda yang sangat berat dan sebagainya. Sekian, terima kasih. Warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Nata Alisa binti Nak Azhar. Inilah robot ciptaan saya. Robot ciptaan saya bernama Spinner's Boy kerana ia boleh berputar dengan sangat laju. Spinner's Boy ini diperbuat daripada bekas aiskrim yang tuang, kotak dan aluminium foil. Spinner's Boy mempunyai bentuk poligon sekata. Pertama, 1 oktagon dan 12 heptagon. Keistimewaan robot saya pula ialah dia boleh berputar dengan sangat laju dan boleh menyedut virus bahaya dan habuk dan sebagainya. Kita seharian menggunakan robot untuk meringankan beban kerja dan sebagainya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Fidin Spinner Izam. Hari ini saya akan menerangkan tentang robot ciptaan saya. Robot saya, nama robot saya ialah CT7. Robot saya diperbuat daripada plastik vinil dan dawai kokot. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu dari 1 poligon pentagon di bahagian kepala, 4 poligon heptagon untuk tangan kiri dan 1 poligon heptagon di bahagian badan dan 6 poligon otakon sebagai roda kaki kiri dan kanan. Robot saya sangat istimewa kerana boleh bergerak laju dan mempunyai kaki roda. Selain itu, robot saya juga dapat melaksanakan kerja rumah dengan cepat kerana mempunyai kuasa yang tidak perlu dicas. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk melaksanakan urusan seharian kita, terutamanya membantu tugas di dalam rumah seperti membasuh baju, memasang, dengan mangkuk, mengemas rumah, menyapu dan lain-lain lagi. Penggunaan robot dapat menjimatkan masa serta tenaga untuk menguruskan segala tugas terutama rumah tangga. Sekian, terima kasih. Nama saya Yunus dan saya sudah berjumpa hari dari Sekolah Kebangsaan Sungai Satu Utara. Hari ini saya akan menceritakan tentang robot saya. Nama robot saya ialah robot Petutu. Robot saya diperbuat daripada plastik aluminium, bogel dan set manila. Robot saya mempunyai poligon sekata seperti heptagon dan pentagon. Robot saya istimewa kerana boleh membuat kajian di planet Mari dan menggantikan manusia di planet Mari. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan membantu kerja manusia menjalankan kerja yang bersifat tinggi. Dan sebagai contoh, robot rumah yang merupakan peralatan elektronik di rumah dan kerja seharian. Terima kasih. Bye. Foil dan butang baju. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata iaitu 1 pentagon, 2 heptagon, 1 heptagon dan 4 oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana mempunyai minimal kerja dengan komputer, mempunyai otak yang besar dan yang selalu. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk orang yang terbebas dengan mengangkat sesuatu seperti kotak yang berisi barang berubah manusia seperti sofa, bantal, TV set, kayak dan sebagainya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, saya Suhana binti Ahmad Jamil. Nama robot saya ialah My Dainty Robot. Robot saya diperbuat daripada plastik busa makanan dan kad manila sebagai acuan. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata iaitu pentagon, heptagon, hexagon dan oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana dia dapat menari dan menghiburkan hati saya di rumah dan ia dapat memberi senyuman kepada saya. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk membantu manusia melakukan tugasan seharian. Selain itu, robot juga berfungsi untuk memudahkan kehidupan kita sejak dahulu lagi. Oleh itu, kita patut berterima kasih kepada robot kepada kemajuan teknologi moden. My Dainty Robot menggunakan poligon sekata iaitu pentagon, heptagon, hexagon dan oktagon. Sebanyak 6 pentagon saya gunakan pada bahagian kaki. Heptagon pula
digunakan untuk kepala dan badan. Sementara heksagon sebanyak 4 untuk tangan kanan dan tangan kiri. Oktagon untuk mata robot saya ini. Sekian sahaja persembahan daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puti Nafira binti Zahari. Nama robot saya adalah Silver Robot. Robot saya diperbuat daripada kertas warna, kertas kardboard dan aluminium foil. Robot saya mempunyai bentuk poligon skater iaitu pentagon 1, heksagon 11. Robot saya sangat istimewa kerana mempunyai kaki yang panjang untuk bekerja dengan pantas. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk menceriakan diri dan membuat permainan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nana Bila Husna binti Abdul Syakur. Tajuk robot saya. Nama robot saya ialah robot kotak. Robot saya diperbuat daripada kotak dan pembalut buku. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu 1 bentuk pentagon, 4 bentuk heptagon, 3 bentuk heksagon, 6 bentuk oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana dapat menghiburkan orang. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk dijadikan bahan hiburan dan agar orang ramai berasa gembira. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nona Bila Ustaz Betty Abdul Syafur. Tajuk robot saya. Nama robot saya ialah berwarna-warni. Robot saya diperbuat daripada plastik, melekat dan kertas warna. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata, iaitu 6 pentagon, 2 heksagon, 3 heptagon, 1 oktagon. Robot saya sangat istimewa kerana sangat berwarna-warni dan sangat menarik dalam kehidupan seharian. Kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk dijadikan boneka atau bahan hiasan. Saya mencipta robot ini kerana robot ini boleh jadikan hiasan seperti anak patut dan bahan mainan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama robot saya adalah TN01. TN01 bermaksud robot tempur Malaysia model pertama. Robot saya diperbuat daripada bahan terbakar iaitu bekas plastik makanan dan anak kucing lama yang tidak digunakan. Robot saya digunakan untuk buat persekata iaitu pentagon, heksagon, heksagon dan oktagon. Untuk membina robot ini, saya telah menggunakan 2 poligon pentagon, 7 poligon heksagon, 1 poligon heksagon dan 4 poligon robot saya sangat istimewa kerana mempunyai 2 roda. Oleh itu, ia dapat bergerak dengan laju. Selain itu, robot saya juga mempunyai senjata di bahagian bahu untuk menembak musuh. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk memudahkan urusan seharian kita. Selain itu, penggunaan robot juga dapat menjimatkan masa, kos dan tenaga. Penghasilan dan pengeluaran sesuatu barangan dapat dioptimalkan serta keuntungan dapat dimaksimalkan terutamanya dalam sektor perfilman. Dengan ini, ekonomi negara dapat ditingkatkan dan negara menjadi lebih maju. Antara contoh robot yang biasa manusia guna adalah dalam bidang pembuatan dan pemasangan kereta. Robot-robot ini menjadikan kerja manusia lebih mudah, cepat dan kemas. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farid Darwish bin Muhammad Fazil. Saya bersekolah di Sekolah Kebasaan Sungai Sipuk Utara. Tajuk tugasan saya ialah mengukur luas dan isi padu robot, iaitu berbentuk tidak sekata bagi subjek sains. Saya akan menerangkan tentang cara mengukur luas dan isi padu. Untuk mengukur luas, saya menggunakan kertas petak 1 cm x 1 cm. Dan bagi ukuran isi padu pula, saya menggunakan sebiji cawan yang bersenggat dan diukur dengan unit piawai ml, iaitu mililiter persegi. Di sini juga saya akan menerangkan maksud tidak sekata dalam pengukuran luas dan isi padu robot ini. Ia bermaksud setiap poligon seperti pentagon dan heksagon mempunyai sisi yang berbeza, iaitu 5 dan 6 sisi. Jadi sudah tentu keluasan dan isi padu setiap poligon-poligon ini juga adalah berlainan. Saya akan menerangkan pula kenapa meniskus air akan melengkung ke bawah. Ini adalah disebabkan bumi kita mempunyai tarikan graviti. Jadi, setiap benda yang jatuh semestinya akan jatuh ke bawah. Begitu juga dengan meniskus air yang sifatnya akan melengkung ke bawah juga. Apakah kepentingan mengukur dengan menggunakan alat pengukuran dan kaedah yang betul? Tujuannya adalah untuk mendapat bacaan yang tepat dan betul setiap kali ukuran dibuat. Di sini, saya akan menerangkan kemahiran proses sains yang diaplikasikan semasa mengukur luas dan isi padu. Kemahiran-kemahiran tersebut adalah 1. Memerhati, 2. Mengelas, 3. Mengukur dan menggunakan nombor, 4. Membuat inferens, 5. Beramal, 6. Berkomunikasi, 7. Menggunakan perhubungan ruang dan masa, 8. Mentafsir maklumat, 9. Mendefinasi secara operasi, 10. Mengawal pemboleh ubah, 11. Membuat
hipotesis dan akhir sekali 12 mengeksperimen. Saya akan menerangkan pula kemahiran manipulatif yang perlu diaplikasikan. 1. Menggunakan dan mengandali peralatan sains dan bahan dengan betul. 2. Menyimpan peralatan sains dan bahan dengan betul dan selamat. 3. Membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. 4. Mengendali spesimen hidup dan bukan hidup dengan betul dan cermat. 5. Melakar spesimen bahan dan peralatan sains dengan tepat. Akhir sekali, saya akan berikan contoh aplikasi kegunaan luas dan isi padu dalam kehidupan. Antaranya adalah picagari. Ia digunakan untuk menyukat cecair ubat-ubatan. Dan botol susu kanak-kanak sukat yang bersenget. Tujuannya untuk mendapatkan sukatan susu yang tepat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Hai, nama saya Mama Fidelis Begaru Nizam. Nama sekolah saya, Sekolah Kebangsaan Sungai Sibu Utara. Tajuk tugasan saya ialah mengukur luas isi padu robot. Mata pelajaran saya ialah sains. Saya mengukur luas ialah dengan menggunakan kertas petak yang berpetak 1 cm. Saya melekapkan robot saya di atas kertas petak dan saya mengira bilangan petak yang luasnya 1 cm dan bilangan yang luasnya lebih daripada separuh petak. Saya menggunakan jang air yang mempunyai dalam ukuran liter persegi. Saya juga akan menerangkan maksud tidak terkata dalam persekitaran luas dan isi padu robot ini. Robot ini jadi setiap poligon seperti pentagon dan hexagon mempunyai sisi yang berbeza, iaitu 5 dan 6 sisi. Tentulah keluasan dan isi padu poligon-poligon ini juga adalah berlainan. Saya juga akan menerangkan pula air melengkung ke bawah. Ini adalah bumi kita mempunyai tarikan graviti. Jadi setiap benda semestinya akan jatuh ke bawah. Begitu juga lah meniskus air yang melengkung ke bawah. Apalah kepentingan mengukur catat pengukuran yang betul? Tujuannya adalah untuk dapat jawapan yang tepat yang betul setiap kali membuatnya. Tujuannya adalah untuk mendapat bacaan yang betul setiap kali ukuran dibuat. Saya akan menerangkan proses sains yang diaplikasikan semasa mengukur luas dari padu. Ialah kemahiran proses sains memerhati, mengelas, mengukur dan menggunakan nombor, membuat inferens, meraman, berkomunikasi, menggunakan perhitungan ruang dan masa, mentas frame masa, mendefinisi secara operatif, mengawal, memboleh ubah, membuat hipotesis, mengeksperimen. Kemahiran manipulasi di bawah saya akan beri contoh aplikasi kegunaan luas dari padu dalam kehidupan seharian. Kemahiran manipulatif, mengguna dan mengendali peralatan sains dan bahan dengan betul. Menyimpan peralatan sains bahan dengan betul dan selamat. Membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. Mengendali spesimen hidup dan bukan hidup dengan betul dan cermat. Melakar spesimen bahan dan peralatan sains dengan tepat. Dalam kehidupan harian, picagari yang digunakan mengulat cecair ubat-ubatan. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Nazara binti Alham. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sungai Utara. Tajuk kelas saya ialah mengukur luas isi padu robot, iaitu berbentuk tiang skater. Bagi subjek sains, saya akan menerangkan tentang cara mengukur luas dan isi padu untuk mengukur luas. Saya menggunakan kertas gerak dan bagi ukuran isi padu pula, saya menggunakan sebatang picagari yang bersenggat dan diukur dengan unit piawai NL, iaitu meter, iaitu unit meter. Di sini juga saya akan bagi bacaan yang tepat dan betul. Setiap kali ukuran dibuat, di sini saya akan menerangkan kemahiran proses sains yang diaplikasikan semasa mengukur luas dan isi padu. Kemahiran tersebut ialah 1. Memerhati, 2. Mengelas, 3. Mengukur dan menggunakan nombor, 4. Membuat inferens, 5. Meramal, 6. Berkomunikasi, 7. Menggunakan perhubungan ruang dan masa, 8. Mentafsir maklumat,
9. Mendefinisi secara operasi. 10. Mengawal pemboleh ubah. 11. Membuat hipotesis. Dan akhir sekali, 12. Mengeksperimen. Saya akan menerangkan pula kemahiran manipulatif yang perlu diaplikasikan. 1. Menggunakan dan mengendali peralatan sains dan bahan dengan betul. 2. Menyimpan peralatan sains dan bahan dengan betul dan selamat. 3. Bersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. 4. Mengendali spesimen hidup dan bukan hidup dengan betul dan cermat. 5. Melakar spesimen bahan dan peralatan sains dengan tepat. Dan akhir sekali, saya akan berikan contoh aplikasi kegunaan luas dan isi padu dalam kehidupan. Antaranya adalah icagari. Ia digunakan untuk menukar cecair botol, cecair ubat-ubatan dan botol susu kanak-kanak yang bersenggat tu tujuannya untuk mendapatkan susu yang cepat sekali. Sekian, terima kasih. Nama saya Nur Azhar Ilhami binti Muhammad Azam. Saya ingin menerangkan secara ringkas tentang projek TS75 matematik saya. Saya menggunakan 4 jenis poligon sekata untuk menghasilkan robot saya. Saya menggunakan 6 keping poligon pentagon, 6 keping poligon hexagon, 3 keping poligon heptagon dan 1 keping poligon oktagon. Saya dapat menggunakan setiap jenis poligon dengan menggunakan kaki dan kaki. That's why I don't worry about this, I don't see it. These days I don't worry about much. I think we should have some fun. I still dream about the days when we were young. I'm taking you home. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Alia Ilhami binti Muhammad Azrul. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sungai Sibuk Utara Perak. Tadi tugasan yang saya telah laksanakan ialah mengukur luas dan isi padu robot, iaitu betul tidak sekata untuk mata pelajaran sains. Untuk pengetahuan semua, luas ialah besarnya sesuatu kawasan atau permukaan. Permukaan yang sekata boleh diukur menggunakan rumus, manakala permukaan tidak rata boleh dianggap menggunakan kertas graf atau kertas petak 1 cm, darab 1 cm. Peralatan piawai yang digunakan untuk mengukur luas ialah kertas graf atau kertas petak 1 cm, darab 1 cm. Unit ukuran bagi luas ialah sentimeter persegi, meter persegi dan sebagainya. Oleh itu, saya mengukur luas robot saya dengan menggunakan kertas petak 1 cm, darab 1 cm. Langkah pertama yang saya lakukan untuk mengukur luas ialah dengan mengukur 1 cm, darab 1 cm pada kertas kosong. Kemudian, saya tetapkan dan suruh robot ciptaan saya pada kertas petak 1 cm, darab 1 cm. Setelah itu, saya mula menanda bilangan petak penuh. Jumlah yang saya perolehi ialah sebanyak 54 petak. Setelah itu, saya menanda bilangan petak separuh atau lebih pula. Jumlah yang saya diperolehi ialah sebanyak 47 petak. Jadi, jumlah luas permukaan robot masa hadapan saya ialah 1 cm persegi. Setelah selesai, saya mengukur luas permukaan robot. Saya terus mengukur isi padu robot pula. Isi padu ialah besarnya sesuatu ruang yang dipenuhi oleh sesuatu pepejal, cecair atau gas. Isi padu pepejal boleh diukur dengan menggunakan kubus 1 cm padu ataupun menggunakan rumus. Unit ukuran yang digunakan untuk menentukan isi padu pepejal ialah sentimeter padu, meter padu dan sebagainya. Isi padu cecair pula boleh diukur dengan menggunakan silinder berdekat atau dekat. Unit yang digunakan untuk menentukan isi padu cecair ialah milimeter dan liter. Antara peralatan piawai yang boleh digunakan untuk mengukur isi padu cecair ialah pika, silinder berdekat, kelalangkong dan lain-lain bekas bersenggat. Kaedah bacaan tepat pada peralatan piawai yang bersenggat, kita perlu membaca bacaan cecair dengan kedudukan mata berada pada aras meniskus. Meniskus ialah permukaan cecair di dalam sesuatu bekas yang kelihatan berpeluk. Peluk yang dilihat di bahagian atas cecair merupakan sebagai tindak balas kepada bekasnya. Cecair itu dilihat seolah-olah meletak ke tepi bekas dan melengkung ke bawah. Isi padu berpejar tidak sekata boleh ditentukan melalui kaedah sesaran air. Isi padu yang tersesat bersamaan dengan isi padu objek. Saya menentukan nilai isi padu robot saya dengan menggunakan kaedah sesaran air. Mula-mula, saya temukan air berwarna ke dalam bekas besar sederhana. Bekas tersebut saya masukkan ke dalam bekas kosong yang bersaiz lebih besar. Kemudian,
Kemudian, saya masukkan robot saya ke dalam bekas yang diberi air berwarna. Setelah itu, air berwarna tersebut akan melimpah dan memasuki bekas yang bersaiz besar. Untuk mengetahui isi padu robot, saya menyedut air yang tersisa itu dengan menggunakan pisau garis. Saya melakukan langkah tersebut sebanyak 2 kali kerana pisau garis saya bersaiz kecil. Bacaan pertama ialah 5 ml dan bacaan kedua ialah 3 ml. Jadi, isi padu robot ciptaan saya ialah 8 ml. Pengukuran penting dalam kehidupan bagi mendapatkan luas dan isi padu yang dengan tepat dan seterusnya mengelakkan pembaziran. Antara contoh aplikasi luas dan isi padu dalam aktiviti seharian. Untuk luas, contoh pertama, mengukur luas dinding dapur untuk membina tiga bilik dapur. Contoh kedua, mengukur luas kawasan parkir kereta untuk memasang cuci lantai. Dan contoh isi padu, contoh pertama, ibu memastikan isi padu ubat yang tepat bagi pecah balik untuk diberikan kepada adik. Contoh yang kedua, setiap barangan cecair dan cecair di kedai ada tercatat isi padu pada label atau botol untuk rujukan pembeli. Sekian sahaja penerangan saya pada kali ini. Semoga memberi manfaat kepada semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Alia Irhani binti Muhammad Aznam. Nama robot saya ialah Bluebot. Robot saya diperbuat daripada tiga getah dan tiga pelekat. Robot saya mempunyai bentuk poligon sekata iaitu pentagon, hexagon, heptagon dan oktagon. Saya menggunakan 6 keping pentagon, 6 keping heptagon, 3 keping heptagon dan 1 keping oktagon. Saya dapat membezakan setiap jenis poligon ini dengan mengenal pasti bilangan sisi poligon. Pentagon ada 5 sisi. Heksagon ada 6 sisi, heptagon ada 7 sisi dan oktagon ada 8 sisi. Semua sisi yang terdapat di dalam poligon adalah sama panjang. Robot saya sangat istimewa kerana mempunyai kaki yang kuat dan boleh berlari laju. Lengan boleh menjadi perisai. Muka boleh bersinar untuk mengelirukan pandangan musuh. Dan badan serta telinga mempunyai kuasa untuk mengeluarkan api. Dalam kehidupan seharian, kita banyak menggunakan robot dengan tujuan untuk memudahkan urusan harian kita. Contoh robot yang digunakan di rumah ialah penyedut hampa gas, pengisar makanan dan juga penapis air bersuhu. Robot membolehkan kita melaksanakan tugas dengan cepat dan dapat menjimatkan masa, tenaga serta kos. Sekian, terima kasih.